Syaitan ni dia boleh bisik di dekat telinga kita. Dia nak uji ilmu dia. Tertulis tanah perkuburan Islam, kalau tiba-tiba muncul macam mana? Menangis, meraung, menjelma cekik batang leher kita. Mudah percaya bisikan syaitan. Ilmu tu tak berkesan. Tak kira lelaki ke perempuan. Hai, assalamualaikum. Apa khabar anda semua? Selamat datang ke bicara dalam gelap sebuah ruang di mana kita berbicara tentang kisah-kisah yang jarang diceritakan pada waktu siang. Jika ini kali pertama anda bersama kami, jangan lupa tekan butang subscribe kerana setiap cerita di sini bukan sekadar untuk didengar tapi untuk direnungkan. Berjumpa lagi kita di episod kedua Kak Ma. Macam mana pula dengan uh, orang hantar? Mesti bersebab. Kak Ma cakap atas pengalaman Kak Ma sendiri. Yang pertama, dia nak uji ilmu dia. Yang kedua, masalah pribadi, cinta, harta dan seumpama dengannya. Ketiga, hati seseorang tu kosong, mudah percaya bisikan syaitan. Pernah tak ada gangguan masa Kak Mah tengah merawat? Itulah ujian Kak Mah. Kak Mah tak tahu apa yang pesakit tu bawa. Bila dah sampai depan rumah, barulah Kak Mah tahu jenis apa yang ada pada pesakit. Bila pesakit masuk je rumah Kak Mah, macam-macam bunyi keluarga pesakit dengar. Bunyi macam kereta kebal, jatuh atas zing pun ada. Menangis, meraung, merayu tu dah memang permainan dia. Yang pertama tadi tu Kak Mah, uji ilmu dia. Macam mana tu? Syaitan bukan bagi saja-saja ilmu tu. Ada perjanjian dia, kalau tak tunaikan, ilmu tu tak berkesan. Kena cari korban, sampailah korban tu sesat. Yang kedua tadi tu Apa kes pula Kak Mah? Seram pula Su dengar Su belum kahwin kan? Kak Mah nasihatkan jangan berjanji perkara tak pasti Jangan bagi harapan yang belum tentu kita capai Tak kira lelaki ke perempuan sama je sekarang ni Bab harta tu biasalah Dengki mendengki tu Pernah tak ada orang datang Minta Kak Mah buatkan sesuatu untuk dia? Ada juga Tapi Kak Mah tolak kenapa Kak Mah tolak? Itu pun ujian untuk Kak Mah. Kak Mah tak boleh baca fikiran orang dan tak boleh baca isi hati orang. Hanya Allah saja yang tahu. Tapi bila datang bukan niat nak berubat, Kak Mah suruh orang tu balik. Okey Kak Mah, kongsi sikit macam mana cara setan bisik. Kak Mah bagi contoh, kereta boyfriend Su rosak dekat kawasan kampung. Dia share location dekat Su bila Su Zoom tertulis tanah perkuburan Islam pada map tu. Ni tengah malam ni. Apa yang Su fikir masa tu? Alah, nak kena lalu kubur ke kan? Ha, lepas tu macam-macam lah fikir masa drive tu. Kalau tiba-tiba muncul macam mana? Kalau tiba-tiba enjin mati macam mana? Itulah tanda dia dah bisik. Saitan ni, dia boleh bisik dia dekat teliga kita. Kalau kita tak ikut cakap dia, tak jadi apa pun. Dia tak memjelma cekik batang leher kita. Satu lagi Kak Mah nak pesan kat engkau, Su. So, jangan bagi Saitan tunggang kata-kata kita. Maksud Kak Mah? Pernah dengar tak ayat macam ni? Jangan memancing dekat jembatan tu. Jembatan tu ada hantu. Orang yang awal mula-mula viralkan tu yang hantu. Sampai budak nak pergi mengaji pun takut disebabkan cerita dari mulut ke mulut. Heboh satu kampung, peluang untuk syaitan. Syaitan suka isu-isu macam ni. Dia akan tunggang cerita macam tu, kalau ada orang takut makin megah dia. Syaitan suka cerita tak betul tu jadi viral. Berbalik pada pada bisik tadi, syaitan ni suka menyesatkan. Okey Kak Ma. Soalannya agak sensitif sikit. Berapa Kak Ma kena kan bayaran? Kak Mah tak berniaga su. Kak Mah tolong mana yang mampu. Allah yang menyembuhkan. Kak Mah tak letak harga dan tak pernah minta. Cuma Kak Mah pesan pada pesakit, kalau sihat nanti, rajin-rajin bersedekah. Betul ke Kak Mah pernah jatuh sakit? Bukan sekali dua so. Selang sehari lepas Kak Mah mengubat pesakit, badan Kak Mah jadi lemah. Kak Mah hanya mampu berdoa minta pertolongan dari Allah. Disebabkan itu jugalah, suami dan anak-anak Kak Mah tak bagi lagi Kak Mah mengubat orang. Mereka kata mereka tak sanggup tengok Kak Mah menahan kesakitan. Okey Kak Mah, kita dah sampai ke hujung ni. Apa yang Kak Mah nak kata pada su dan penonton? Dalam hidup ini, memang wujud jin dan syaitan. Itu bukan cerita dongeng. Itu disebut jelas dalam Al-Quran tetapi yang lebih berbahaya bukan jin yang kita tak nampak sebaliknya kurafat yang kita percaya tanpa ilmu jin tidak boleh memudaratkan kita tanpa izin Allah syaitan pula tidak mempunyai kuasa memaksa manusia dia hanya mampu membisik dan manusialah yang memilih untuk mengikut atau menolak Masalah bermula apabila manusia lebih takut kepada makhluk daripada takut kepada Allah. Lebih yakin kepada azimat daripada doa. Lebih percaya kepada orang tertentu daripada ayat-ayat suci Al-Quran. Di situlah syaitan tersenyum. Ingatlah, tidak semua yang memakai kopiah itu ikhlas. Tidak semua yang pandai bercakap tentang jin itu orang yang benar. Ilmu tanpa iman boleh menyesatkan. Rawatan tanpa akidah boleh menghancurkan. Jika kita diuji dengan gangguan, kembalilah kepada asas. Solat yang dijaga, zikir yang diamalkan, lidah yang dijaga dari menyakiti orang, hati yang tidak berdendam. Kerana hati yang gelap mudah dimasuki bisikan. Dan ketahuilah Syaitan paling suka manusia yang sombong dan manusia yang terlalu taksub. Yang rasa dirinya terpilih, yang rasa dirinya kebal, yang rasa dirinya lebih tahu daripada hukum Allah. Akhir kata, berhati-hatilah dengan kurafat. Kerana ia tidak datang dengan wajah yang menakutkan, tetapi datang dengan ayat yang manis dan janji yang palsu. Peganglah al-Quran, peganglah sunnah kerana di situlah binting sebenar kita. Saya mohon maaf kalau kata-kata saya buat anda tak selesa. Yang buruk datang dari saya dan yang baik lagi indah datang dari Allah. Semoga Su dan kawan-kawan yang lain sukses dalam bidang masing-masing. Terima kasih kerana sudi bermalam di cottage. Tak seberapa kami ni. Kak Ma, boleh tolong tengokkan tak? Kenapa channel YouTube Su sendu je? Jangan marah ha? Baru post 2-3 video dah expect view tinggi. Berniaga kenalah belajar sabar sayang oi. Hidup ni kena banyak sabar. Usaha jangan berhenti. View tak naik, tak ada orang subscribe. Jangan salahkan orang lain. Cari di mana kesilapan kita. Di mana kelemahan kita. Lama-lama pandailah tu. Buat lebih baik dari semalam. Macam makan tu. Pagi roti. Tengah hari mesti nak makan nasi. Petang menghidam cucu udang kuah kacang pula. Malam nak makan nasi lemak, lauk sotong, telur mata, bergedil. Semua kita buat yang terbaik untuk diri kita. Begitu juga dengan sesuatu kerja yang kita buat. Susun atur jadualnya, fokus pada satu dulu. Balik rumah, mentelaah lebih sikit. Bersikap jujur pada diri sendiri. Walaupun zaman sekarang ni sistem yang buat duit untuk kita, tak semestinya disiplin diketepikan. Disiplin tu penting, konsisten apa yang kita buat. Makan boleh pula kau konsisten kan? Dah, pergi makan. Sejuk dah makanan tu. Panggil dia orang semua. Jom kita makan. Jangan melepak lama sangat. Nanti nampak hantu. <laughs> itu dia tadi kisah pengalaman peribadi Kak Mah di dunia perubatan mistik. Semoga apa yang dikongsikan dari pengalaman Kak Mah itu tadi menjadi iktibar pada kita semua. Berakhirlah kisah Kak Ma. Sampai di sini je dulu cerita kita. Sebelum kita tamatkan bicara malam ini, cuba fikirkan satu perkara. Jika anda berada di tempat mereka, apa yang akan anda lakukan? Tulis pandangan anda di ruangan komen. Dan jika anda belum subscribe, mungkin kisah seterusnya akan menjawab persoalan yang sedang bermain di fikiran anda. Bila lampu dipadamkan, cerita sebenar mula bercakap. Kita jumpa lagi di Bicara Dalam Gelap. Assalamualaikum.